24. Okey. Baik, beginilah suasana dan situasi pembelajaran norma baharu. Jadi kepada adik-adik yang bakal memasuki sesi persekolahan, manfaatkan masa ini untuk mengulang kaji dan fokus kepada peperiksaan yang bakal dihadapi. Dan sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19 dengan mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Ali, awak buat apa ni? Tadi cikgu tengok awak bercakap-cakap. Minta maaf cikgu. Hari Topan Raja Ali, TV3.